Kru Misteri Alam Melayu menjejaki satu lagi cerita ajaran sesat di negara kita. Kali ini, destinasi yang kami kunjungi adalah Kampung Pilin di daerah Rembau, Negeri Sembilan. Mungkin nama ini agak asing bagi kebanyakan orang, tapi bagi segelintir manusia yang taksub, kawasan ini amat penting bagi mereka. Apa istimewanya Kampung Pilin di mata mereka? Di sinilah letaknya kubur Asyari Muhammad atau lebih sinonim dengan panggilan Abuya oleh para pengikut taksubnya Jemaah Al-Arkam. Suasana di kawasan perkuburan Kampung Pilin ini sunyi sepi tanpa kehadiran manusia. Yang kelihatan hanyalah batu-batu nisan terpacak di perut bumi sebagai tanda kubur manusia yang telah melangkah ke alam seterusnya, alam barzah. Kru Misteri Alam Melayu bersama-sama Imam Kampung Pilin Haji Daud Ahmad melawat kubur Asyari Muhammad yang terletak di atas bukit di tanah perkuburan ini. Jika dilihat, kubur Asyari Muhammad sama sahaja dengan kubur-kubur lain yang berada di tanah perkuburan ini. Tiada yang istimewa, tiada yang berlainan. Ini menandakan Asyari Muhammad juga hanyalah manusia biasa, sama seperti kebanyakan kita. Pada pemerhatian saya, keadaan di persekitaran Kampung Pilin begitu sibuk sekali. Ramainya orang yang datang dan banyaknya kenderaan, sehingga di kiri kanan jalan dipenuhi oleh kenderaan-kenderaan sehingga melepasi jam 1 pagi. Berita pemergian Asyari Muhammad ke Rahmatullah menjadi sensasi suatu ketika. Mana tidaknya, ramai para pengikutnya meratapi pemergian ketua kesayangan mereka itu. Terdapat segelintir pengikut Al-Arkam yang taksub kepadanya dan menganggap ketua mereka itu tidak mati. Malahan, mereka menganggap Asyari Muhammad sebenarnya gaib dan akan muncul semula pada suatu hari nanti untuk memimpin Jemaah Al-Arkam menguasai dunia. Al-Arkam dikenalkan juga sebagai aliran Jemaah Aurat Muhammadiyah. Sama. Diasaskan Asyari Muhammad. Dia adalah Asyari Muhammad yang telah meninggal dunia baru-baru ini. Dan pada tahun 86, iaitu 6 Oktober, mesyuarat Jabatan Kuasa Pertua Kebangsaan di peringkat persekutuan telah memutuskan bahawasanya ajaran yang dibawa oleh Asy'ari Muhammad adalah haram dan menyeleweng dan bertentangan. Al-Arkam di peringkat awal penubuhannya dia agak murni perjuangannya. Itu ramai yang tak dapat menafikanlah. Maksudnya dari sudut dakwahnya, Al-Arkam begitu dikenali ramai sehingga banyak pejabat-pejabat kerajaan menjemput penceramah-penceramah daripada Al-Arkam ni untuk memberi kuliah dan ceramah di pejabat masing-masing. Aurat Muhammadiyah ataupun dikenali sebagai zikir agung di kalangan pengikut Al-Arkam adalah berasal daripada satu amalan peribadi seorang yang bernama Syekh Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi, dan zikir ini telah diamalkan oleh beliau sejak pada 1925 sehingga beliau meninggal dunia. Dan di kalangan pengikut Al-Arkam, zikir agung ini dipercayai di kalangan Al-Arkam, zikir agung ini menjadi satu kewajipan pada setiap ahli untuk mengamalkan, dan mereka perlu bersuluk ataupun mendapat ijazah terlebih dahulu daripada Asyari Muhammad untuk mengamalkan zikir berkenaan.
Asyari Muhammad menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Pakar Ipoh pada jam 2.10 minit petang, tanggal 13 Mei 2010 ketika berusia 73 tahun. Setelah beberapa tahun menanggung penyakit strok dan jangkitan kuman pada paru-parunya, Asyari kembali ke pangkuan Yang Maha Esa. Tiada lagi kelibat Asyari Muhammad bagi memimpin jemaah Al-Arkamnya. Tetapi kini, ianya telah diambil alih oleh isteri kedua beliau, Hadijah Am, atau lebih sinonim digelar Umujah oleh jemaah Al-Arkam. Hakikatnya, fahaman Al-Arkam tidak pernah terpadam walaupun ianya telah difatwakan haram dan sesat oleh Majlis Fatwa Kebangsaan pada Ogos tahun 1994. Jika saya dalam Arkam, saya adalah penasihat undang-undang Arkam. Sebenarnya ketika saya dalam Arkam dulu, saya masih berkhidmat dalam kerajaan. Ketika itu saya seorang majistret. Penasihat ni apa ni? Pengikut-pengikut Arkam ni, iaitu pengikut pengawal aurat Muhammadiyah, diajar bahawa bertawasul kepada Asyari Muhammad serta mengagung-agungkan Asyari Muhammad sebagai seorang Nabi. Itu yang tak betul. Sebagai orang Islam, kita digalakkan untuk bertawasul kepada Nabi Muhammad. Cuma kita kena ingat bahawa yang berkuasa ialah Allah SWT, bukannya sesiapa. Jadi pengasas Arkam, iaitu pembawa aurat Muhammadiyah, iaitu Asyari Muhammad, menyatakan bahawa beliau percaya dan beliau boleh menangguhkan kematian seseorang ahli pengikutnya. Meskipun kehilangan pemimpin yang mereka agung-agungkan, namun kesetiaan para jemaah Al-Arkam masih teguh kepada Asyari Muhammad. Kelihatan para pengikutnya sentiasa menziarahi kubur ketua mereka itu. Siapa Asyari Muhammad dan kenapa jemaah Al-Arkam begitu taksub kepadanya? Asyari Muhammad, pengasas jemaah Al-Arkam, adalah tulang belakang yang bertanggungjawab menyebarkan ajaran Al-Arkam di seluruh pelosok negara. Asyari Muhammad dianggap pemimpin Islam yang hebat kerana dapat mengumpul ramai pengikut sejak tahun 1968. Dilahirkan di Kampung Pilin Rembau, Negeri Sembilan, Asyari Muhammad adalah dari keturunan Boyan. Sewaktu kecilnya, Asyari Muhammad dipelihara oleh bapa saudaranya yang tidak mempunyai anak. Di Kampung Pilin inilah Asyari mula mengenali wirid aurat Muhammadiyah diajar oleh bapa saudaranya. Pada tahun 1952, ketika berumur 12 tahun, Asyari berpindah ke Segambut, Kuala Lumpur. Pada tahun 1954, Asyari Muhammad menimba ilmu di Madrasah Hishamuddin Kelang selama 5 tahun, kerana ketika itu bapanya merupakan seorang kastam di Kuala Kelang. Sejurus menamatkan pengajiannya pada tahun 1956, Asyari Muhammad menjadi guru kerajaan di Sekolah Kampung Sungai Udang, Telok Pulai, Kelang.
Dan ketika inilah terjadi satu peristiwa yang menjadi titik perubahan yang amat besar dalam hidupnya. Pihak kami tidak menyempati sebarang pemujaan sama ada di kubur ataupun di mana-mana. Cuma kubur ini sentiasa diziarahi oleh kumpulan-kumpulan yang datang daripada luar berpandukan kepada nombor pendaftaran kenderaan. Jadi kebetulan selepas saya meletakkan jawatan itu, berlakunya krisis antara pusat Islam ketika itu dengan Arkam. Sehinggalah Arkam diharamkan oleh pendaftar pertubuhan. Abdullah Khairillah bin Muhammad, cucu kepada Syekh Muhammad Suhaimi, individu yang telah mengajar Asy'ari wirid aurat Muhammadiyah dan diperkenalkan dengan nama Muhammadun Mahki. Berteraskan dua sumber maklumat yang dipercayai, Asy'ari menjadi yakin dan terpengaruh dan menganggap Syekh Muhammad Suhaimi itulah Imam Mahdi, penyelamat akhir zaman. Cari dia katakan boleh berunding dengan malaikat maut untuk menangguh-nangguhkan kematian ahli dia, kemudian boleh menukar-nukarkan kematian ahli-ahli dia. Jadi ini fahaman-fahaman yang saya katakan tadi bertentangan dengan fahaman ahli sunnah wal jamaah. Yang keduanya dakwaan-dakwaan dia tentang akan berlaku daulah. Sebenarnya ini satu da'iyah semata-mata yang dibuat, yang dirancang begitu rupa untuk meyakinkan yang Asy'ari inilah seorang yang perlu dikagumi, perlu diagungkan sebagai Imam Mahdi. Tambahan lagi, cara beriakazah juga sengaja dirahsiakan daripada pengetahuan para pemimpin dan pengikut-pengikutnya demi untuk menjaga kepentingan dan kredibiliti kepimpinannya. Al-Arkam mengambil nama bersempena dengan nama sahabat Nabi, Arkam bin Abi Arkam. Al-Arkam yang dipercayai mula menyebarkan fahaman mereka sejak tahun 1968, memulakan operasi menakluk minda orang ramai. Ketika itu, dianggarkan 10 hingga 12 ahli jemaah yang bergiat aktif bagi menyebarkan ajaran mereka. Bermula di kampung Datuk Keramat di sekitar tahun 1971, aktiviti Al-Arkam mula mendapat perhatian umum. Dan ketika itulah, Al-Arkam mula membina empayarnya berpusat di kampung Sungai Pencala pada tahun 1973. Pada awal tahun 70-an, Al-Arkam mula bergiat aktif merekrut pengikut-pengikut mereka. Dianggarkan, pada tahun 1976, jumlah jemaah mereka bertambah seramai 40 orang. Pada tahun berikutnya, keahlian mereka dikatakan bertambah secara mendadak, berkemungkinan daripada perhatian yang diberi oleh masyarakat kepada mereka. An Wang Seng, penulis buku Rahsia Arkam, melaporkan pada tahun 1994, terdapat seramai 6,000 pengikut fanatik ajaran ini.
Namun, angka yang besar itu seolah-olah tidak bermakna apabila rahsia mereka terbongkar dan Al-Arkam didakwa terpesong daripada ajaran Islam yang sebenar. Sesuatu ajaran itu benar jalannya, maka mustahil ia akan difatwakan haram dan sesat. Namun, hakikat ini tidak dapat diterima oleh para jemaah Al-Arkam yang begitu taksub dengan ajaran Asy'ari Muhammad. Mereka percaya Syekh Muhammad As-Suhaimi yang telah meninggal pada tahun 1925 dinyatakan tidak mati, sebaliknya masih hidup. Menurut Asy'ari juga, Syekh As-Suhaimi adalah Imam Mahdi yang ghaib buat seketika sebelum kembali untuk memimpin umat Islam. Tindakan Asy'ari itu seolah-olah menyamakan Syekh Muhammad As-Suhaimi dengan Ashabul Kahfi dan Nabi Khidir. Bila ahli dah taksub, mereka akan jadi robot-robot lah yang sanggup melakukan apa saja tanpa menggunakan akal. So, maksudnya potensi kumpulan-kumpulan yang seperti ini untuk melakukan perkara-perkara yang seperti mana yang pernah dilakukan oleh Al-Ma'unah, potensinya ada. Mereka mempercayai bahawa Syekh Muhammad bin Abdullah Suhaimi yang saya sebut tadi tidak mati, tapi hanya digaibkan. Dan mereka percaya Syekh ini akan muncul sebagai Imam Mahdi pada satu hari kelak. Yang kedua, mereka meletakkan taraf Syekh Muhammad Suhaimi ini setaraf atau bersebaris dengan Khulafa Ar-Rashidin dalam syahadah. Keduanya, jemaah Al-Arkam turut menganggap Syekh Muhammad Suhaimi, pengasas aurat Muhammadiyah, telah menerima aurat Muhammadiyah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Kaabah secara sedar. Dulu saya, semasa saya pergi ambil beberapa pelajar IPTA yang nak buat medik ni, mereka menangis. Dia kata saya jahat untuk nak memisahkan dia dengan Arkam. Menangis. Sedihnya mereka kepada saya. Kerana dia kata, oh itu ustaz tak faham Islam, cuba nak pisahkan dengan agama dan sebagainya. Dia kata Syari orang hebat masa kan, boleh kita main-mainkan dia dan sebagainya. Menangis, orang budak-budak pelajar cemerlang menangis. Kononnya, Daulah Islamiyah adalah mesej daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan Asy'ari akan menjadi Perdana Menteri Malaysia di zaman Daulah Islamiyah sebelum diserahkan kepada Imam Mahdi. Tanggal 2 September 1994, Asy'ari Muhammad telah berjaya diberkas di Thailand atas usahasama cawangan khas polis diraja Malaysia dan Thailand. Berita penangkapan Asy'ari begitu mengejutkan jemaah Al-Arkam yang menganggap pemimpin mereka itu terlindung dari segala malapetaka di dunia. Mereka ni sejak kecil lahir Asy'ari bagi nama. Mak bapak dia kahwin pun Asy'ari yang tentukan. Kemudian bila lahir di klinik Arkam. Bila dia membesar dengan kicap Arkam, sos Arkam, mi Arkam, tahu apa atau hufa Arkam. Kemudian dia sekolah dengan nasyid Arkam, dengan buku Arkam, dalam rumah dia gambar-gambar Asy'ari. Ya, jadi mereka ni telah ditanam. Bila ayat Quran, tafsir hadis, hari itu pula Asy'ari yang akan mentafsirkan. Tak payahlah kias dengan ulama, tak perlu. Sejurus penangkapan Asy'ari Muhammad, beberapa lagi pemimpin kanan Al-Arkam
turut ditangkap dan ditahan di bawah Seksyen 73-1 Akta Keselamatan Dalam Negeri, ISA. Berikutan penangkapan orang-orang kuat Al-Arkam, maka Al-Arkam semakin lumpuh. Ditambah pula dengan pengakuan Asy'ari Muhammad dan pemimpin-pemimpin kanan Al-Arkam tentang penyelewengan yang terdapat di dalam ajaran aurat Muhammadiyah yang menjadi pegangan mereka selama ini. Pelbagai usaha diambil oleh polis diraja Malaysia dan pusat Islam bagi memulihkan akidah dan akhlak jemaah Al-Arkam supaya kembali ke landasan yang sebenar. Menurut penulisan Zabidi Muhammad dalam bukunya Tersungkur di Pintu Syurga, Al-Arkam tidak berkubur begitu sahaja. Strategi Asy'ari berubah kini. Asy'ari memberi arahan kepada semua pemimpin kanannya untuk menubuhkan syarikat-syarikat dan diberikan pelbagai nama bagi menghilangkan nama Al-Arkam yang mengaburi mata pihak berkuasa. Pada 25 September 1997, satu pertemuan bersemuka bersama Asy'ari Muhammad dengan bekas ahli Al-Arkam yang telah pulih hasil daripada program pemurnian akidah anjuran JAKIM telah berlangsung. Tujuannya, mereka tekad untuk berterus terang dan menegur Asy'ari dengan harapan dia akan bertaubat dengan kesalahannya. Antara persoalan mereka, mengapa Halia Qazah dirahsiakan oleh Asy'ari? Namun, Asy'ari mengambil sikap lepas tangan dan mendakwa tidak tahu menahu mengenai Qazah, tetapi meletakkan kesalahan itu kepada timbalannya, Haji Abdul Halim Abbas. Saya mengharapkanlah kepada masyarakat Selangor khususnya supaya dapat berhati-hati. Dan dia senangnya kalau ilmu yang betul, diajar di tempat yang betul. Kalau ilmu tak betul, diajar di tempat yang tak betul. Senangnya kalau kita nak mengajar, nak belajar ilmu. Jadi nak belajar Islam, tapi kita kena bayar yuran, nak masuk kena jadi ahli. Jadi kita kena semaklah. Dalam Islam ni tidak ilmu yang ada secara percuma, ya tidak ada kena jadi ahli. Kerana ketaksuban jemaah Al-Arkam pada Asy'ari, mereka menjadi buta mata dan buta hati. Taksub yang melulu dan kejahilan telah memerangkap diri mereka sendiri. Mereka lupa pada yang esa, tetapi mengagung-agungkan yang sia-sia. Yang batil tetap batil dan mesti dimusnahkan.